Sebab paling besar umat Israel dibinasakan di padang gurun adalah kerana mereka hidup tanpa bersyukur. Mereka ialah umat pilihan Tuhan sejak mereka dilahirkan. Tuhan telah pun menjanjikan mereka tanah Kanaan yang berlimpah-limpah dengan susu dan madu. Namun, dalam perjalanan ke Kanaan, mereka tidak mematuhi perintah bersyukur. Memandangkan mereka tidak bersyukur, secara semula jadi, mereka melihat segala-galanya dengan rumutan. Mengapakah Tuhan membimbing kita ke tempat yang tiada air? Mengapakah Dia membimbing kita ke tempat yang tiada daging? Akhirnya, mereka pergi ke neraka abadi di mana mereka tidak dapat bersyukur. Mari kita lihat buku Kolose bab 3 ayat 15. Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu, kerana untuk itulah kamu telah dipanggil menjadi satu tubuh. Dan apakah yang harus kita lakukan? Dan bersyukurlah. Tertulis, janganlah menjadi orang yang merungut, bersungut-sungut atau berpuak-puak, tetapi jadilah orang yang bersyukur. Kita harus sentiasa bersyukur atas semua situasi yang diberikan Tuhan kepada kita. Pasti harinya akan tiba apabila kita akan menyedari bahawa Tuhan telah membimbing kita ke jalan kehidupan ini untuk memberi kita berkat pada akhirnya. Sekarang pun, jika kita merungut dan bersungut dalam perjalanan ke syurga, kita tiada pilihan tapi pergi ke neraka, betul? Kita tidak boleh mencemburui jalan orang lain atau merungut tentang jalan kita sambilan membandingkan jalan kita dengan orang lain. Jalan yang kita jalani hari ini ialah jalan yang disediakan Tuhan untuk kita. Marilah kita lihat buku Mika bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana. Dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari, kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya Ia mengajar kita tentang jalan-jalannya." Betapa bersyukurnya kita kerana Tuhan datang ke bumi ini pada akhir zaman. Memandangkan Tuhan datang ke bumi ini sebagai tunas Daud dan membuka semua kebenaran yang tersembunyi, kita dapat menyedari Paskah dan Perjanjian Baru. Bukankah kita telah menerima dan mempercayai Ibu Syurgawi yang merupakan realiti Perjanjian Baru dengan hati sukacita? Bagaimana jika Tuhan tidak datang? Bagaimana jika Dia tidak mengajar kita jalan-jalannya? Kita akan berdoa kepada Tuhan secara membuta tuli dan menjalani jalan yang salah tanpa mengetahuinya. Namun, tertulis, Ia sendiri datang dan mengajar kita tentang jalan-jalannya. Walaupun untuk satu perkara ini, di manakah berkat yang lebih besar daripada ini? Kepada siapakah kita dapat memberikan kesyukuran yang lebih besar? Tuhan yang memerintah seluruh alam semesta dan segala isinya datang ke bumi ini dalam badan manusia dan menjadi guru serta bapa dan ibu. Mereka membimbing roh kita yang tidak tahu ke mana harus pergi ke jalan yang benar. Bukankah kita harus bersyukur kepada Tuhan atas semua ini? Mari kita buka buku Ibrani bab 9 ayat 27. Dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Demikian pula Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Tuhan menghapuskan dosa semua orang dan mengorbankan dirinya sekali. Tidak ada perkara yang terjadi dengan sendirinya di dunia rohani atau dunia fizikal. Hanya apabila seseorang membayar harganya, kita dapat menerima keamanan, kesejahteraan, berkat, pengampunan dosa dan keselamatan. Fikirkan tentang usaha serta pengorbanan bapa dan ibu yang mengubah kehidupan kita supaya kita dapat mempunyai harapan demi kerajaan syurga. Saya berharap kita akan memberi kesyukuran kepada Tuhan sepanjang tahun dengan memikirkan rahmat-Nya. Dengan ini, saya tamatkan khutbah. Sekian, terima kasih.